sehingga lebih kurang 7.30 ya. dan selepas tu kita direct dia sampai jam 9 insyaAllah teori gelombang Elliot siri impulsif itu topik kita yang pertama kita luangkan untuk nisah pasaran eh. Ya. sebelum so, kita mula saya baca penafian dahulu risiko pelaburan dengan online secara majin mempunyai risiko tinggi tahap lebih tinggi boleh membantu atau menyebabkan kerugian sila pertimbangkan sama ada berlaku online sesuai untuk anda dengan mengira pengalaman objektif pelaburan dan kemampuan kewangan Ada kemungkinan anda berhilang sebahagian atau keseluruhan asal. Oleh itu jangan gunakan modal daripada wang yang anda tidak sanggup rugi Anda seharusnya mengetahui risiko kaitan dengan orang lain Dan mendapatkan pandangan daripada penasihat kewangan bebas Sekiranya anda punya sebarang kemuskilan Nama saya Zulkifirul Razak, Gizul sahaja Seorang pelabur sepenuh masa dan dalam dunia kegangan sebab lebih daripada 20 tahun Jadi uh, kita akan gabungkan analisa pasaran kita sambil kita cover topik ya eh, sebab uh, Jumaat kita ada sesi dua jam pada malam besok uh, yang juga kita akan uh, lihat kembali kepada topik ini iaitu siri impulsif dalam Alien Wave ya. Eh. Jadi uh, basically untuk uh, ini adalah something yang saya prepare lebih awal uh, di mana kita kepada apakah jangkaan struktur dan uh, apa yang jelas kita lihat daripada low yang berlaku pada sekejap saya lupa letakkan edit pen ni ok daripada low yang berlaku pada 7 April ni kita nampak pergerakan yang seperti membawa kepada arah dan jelas memang bukan seperti memang membawa kepada arah eh. Uh, evening matbul ok jadi kita kita nampak this this move dari uh, low yang berlaku pada jap. Okey, low yang saya tukar kepada color merah lah Okey, dari low yang berlaku pada 7 April. Apa yang berlaku pada 7 April? Wassalam uh, Galih. Basically itu adalah kat US dia panggil Liberation Day tau. Ha. Di mana Trump mengumumkan bahawa uh, akan mengenakan tarif. Ini ini adalah ini adalah apa yang berlaku pada awal April lah eh. kejatuhan pasaran. Lepas tu kalau kena kan tarif kenapa naik? Nampak? Dan kita ada selepas tu kita ada penangguhan tarif. Uh, dia berunding dengan dengan apa dia dia berunding dengan rakan-rakan dagang dia dan kita ada rundingan pertama yang berjaya iaitu rundingan di antara US dan UK diikuti oleh kemudiannya kita ada kejayaan rundingan bersama dengan China itu yang kita nampak gap dekat sini eh ini adalah untuk S&P 500 okey the thing is persoalannya adakah kita akan melihat lonjakan yang berterusan Basically, kalau kita nak tweetkan mengenai uh, kemelut uh, da dalam ekonomi global akibat daripada perang dagang basically market tak tengok dah benda tu. Faham Matbol? Faham ke ni? Ha, yang lain-lain faham. Saya nampak Madbul dengan Kalih je dari tadi kan ada ayah uh, siapa bukan ayah Pin siapa awal tadi dah. Lepas tu yang lain-lain senyap. Uh, tapi yang saya nampak orang ada ada a few yang yang ada dekat sini. Uh. Jadi bukannya kata cerita tarif tu habis. Tapi ia tak lagi menjadi tema utama. Jadi kalau itu bukan tema utama, apa yang akan menjadi perhatian market? Kalau anda perasan, apa yang berlaku sejak daripada few days ni? Ini adalah cat yang amat penting untuk anda tengok semasa sebabnya kalau low ini break dan ini basically sama dengan gold. Ini adalah uh, cat untuk uh, treasury ataupun bond perbendaraan kerajaan US. Okay, cat ini amat penting sekarang. Ya. Anda nak tengok cat ini. Basically kalau anda trade gold, cat ini adalah cat gold. Sekejap saya tunjukkan ya. Eh. Ini adalah ZN jadi ZN. you okay, futures untuk... Kita ambil dekat degree. besar sikit. Okay. Saya buang semua ni. Right. Dan ini adalah gold. Sama pun dia ya, memang tak sama. Tak adalah benda tu satu-satu. Ini terbalik. Ha, saya tukar kepada US 10 year. US 10 year yield. Okey, Ingat tak sekolah dulu? Wassalam Is. Ingat tak sekolah dulu? Kita belajar pasal uh, aset pendapatan tetap, aset pendapatan tak tetap. Ha, kalau zaman saya itu tahun... Hijap. Itu tahun 88. Saya form 2. Ha, form 2. Jangan kira umur saya. <laughs> tak payah kira umur aku. <laughs> Ingat tak? Aset pendapatan tetap. Aset uh, variable income and fixed income. Lepas tu cik, dalam buku kita dia tunjuk bond dan saham. Ingat tak benda tu? Ah ha, ni contoh dia. Okey. Jadi yang anda lihat ni adalah kadar pulangan kepada pegangan bond. Bond tu apa? Bond tu hutang. Kalau kita bercakap mengenai equity market, equity market terbahagi kepada secara asasnya dua. Satu adalah saham, satu adalah bond. Apa tujuan equity market? Equity market adalah untuk kalau kita bercakap dengan syarikat, uh, ia adalah pasaran modal untuk men untuk menerbitkan uh, sama ada hak milik dalam sah dalam syarikat itu saham ataupun menerbitkan hutang. Itu adalah bond. Okey. Dan bond sendiri terbahagi kepada bond syarikat bon kerajaan, bon majlis perbandaran dan macam-macam jenis lagi ya. Ha, dan lepas tu untuk saham pula kita ada saham preferred, kita ada saham um awam, kita ada kelas A, kelas B, ada banyak jenis. Ha, tak payah saya nak cerita kelas ekonomi kat sini. Tapi basically kalau kita lihat kepada bon bila orang tu berhutang Sama macam kita Kalau anda punya exposure tinggi Anda buat loan dekat bank Bank mungkin luluskan loan anda Tapi kalau anda punya exposure tinggi Dia tak akan bagi kadar faedah yang rendah Haa ha, Ibon dan lain-lain lah -lain. okay. Dia tak akan bagi Kadar faedah yang rendah Anda punya exposure tinggi. Sama juga untuk bond sekiranya kita ada pendapat bahawa kalau kita bercakap mengenai treasury bond ya eh, mengenai bond yang dikeluarkan oleh kerajaan, um, kalau dalam kes UK pula adalah on behalf of majesty king eh, uh, uh, ke, apa untuk untuk raja dia. Okey. Jadi sekiranya um, apa uh, kredit risk kepada negara itu tinggi, dia punya kadar faedah akan meningkat. Tetap, dan itu um, uh, dia dia ada proses equilibrium. Eh. Uh, jadi kalau anda nak untung lebih, anda beli bond yang berisiko lebih tinggi, higher risk higher return. The same concept. Okay, the same concept. Okay. Apa yang ada nampak berlaku pada sepanjang minggu ini, okay, dah actually dalam tempoh tiga minggu ni, tiga minggu ni, ada nampak tiga minggu eh, satu, dua, tiga, untuk US punya 10 years ni, kita ada sell off penjualan kepada bond-bond US. Okay. Tapi kalau kita nak katakan ini adalah disebabkan oleh sentimen yang lebih positif. Yes and no. Yes, kalau kita bercakap mengenai ter, uh, mengenai cerita tarif tadi. Okey? Risiko makin rendah, orang pergi kepada saham, orang jual bond. Ingat tak benda tu masa sekolah? Ah, uh, risk on. Jadi itu betul sekiranya kita nampak di mana saham meningkat dan bond jatuh. Ini Z, saya balik ke percat ZN tadi. Saya nak tunjukkan dia punya korelasi di antara US 10 years dan juga gold. Ini basically uh, dia punya correlation. Okay. Ini basically low yang low dan high dekat sini dan pada masa yang sama uh, apa dia high dek, apa uh, low dekat sini low dekat sini adalah low dekat sini eh okey basically um, apa sekiranya dalam risk on yes kita akan ada bond yang sell off pada masa yang sama kita akan ada saham yang naik kita nampak benda tu betul tak salah dan pada masa yang sama kita ada kejatuhan uh, Gold Okay The thing is Cerita tarif tu Dah reda Faham uh, betul? Faham Is? Faham kali? Cerita tarif tu dah reda Bukan lagi Cerita utama Kalau anda tengok kat mana-mana news media Pada sejak semalam dan hari ini. Fokus bukan lagi kepada cerita perang dagang Antara fokus adalah Kepada lawatan Trump Dekat Arab Saudi Next kepada UAE uh, Bagaimana Trump snubbing Ataupun tidak mempedulikan Israel Itu satu Dan yang kedua adalah Credit risk Anda akan dapati tema ni Akan berlaku Dan kita akan ada Belanjawan kerajaan US ingat tak cerita debt ceiling kenapa ini penting Trump, kenapa Trump sampai dia snapping ataupun tidak memperdulikan Israel sebab sebagai seorang business person yang dia utamakan adalah income dan dia pergi kepada Arab Saudi dan dia secure Uh, apa, dia secure pelaburan sebanyak 600 bilion kan kita ada uh, penjualan senjata terbesar untuk kerajaan US yang terbesar dalam sejarah berjumlah berapa bilion baru-baru ni dan next adalah kepada UAE ya? uh, yang dia utamakan benda-benda tu Okay, now back to our point yang menjadi perhatian market semasa habis dah cerita tarif tu. Cerita tarif tu bukan bukan dia habis tapi bukan lagi menjadi tema utama. <tuk> Yang akan menjadi tema semasa pasaran dan anda akan dapati ya, eh, headline-headline ni akan mula banyak keluar. Yang pertama adalah debt ceiling. Ha, belanjawan US. Untuk menampung perbelanjaan kerajaan sekiranya lebih banyak hutang diterbitkan kan defisit makin tinggi itu yang Trump cuba nak nak kurangkan faham tak apa yang Trump cuba buat ha, dari sudut business sense yes masalah dia adalah sekiranya dia perlu untuk menampung hutang dia dan kerajaan US kali berhutang sekitar 37 trilion dolar kadar faedah ni perlu diturunkan. Masalahnya apa yang berlaku adalah Fed masih mengetalkan kadar siling pada 4.50. Apa yang kita ada baru-baru ni? Inflation rate untuk US. Secara kelazimannya, kita akan dapati okey, inflasi jatuh apabila kadar siling berada di atas. Ini saya tunjukkan kepada anda. Kelazimannya, kalau kita lihat daripada sudut sejarah, tujuh dua puluh kita kita akan berikan lagi empat minit. Ini adalah inflation rate untuk US. Dan kalau kita bandingkan dengan US punya interest rate. Kalau kita lihat daripada sejarahnya. Okey. Alam tak dapat habis. Okey. Kita lihat 10 tahun ke belakang dan uh, tak dapat. Okey kita ada kelazimannya apabila kadar faedah berada di atas berada di atas eh, um, daripada inflasi kita akan ada inflasi yang akan jatuh Kelazimannya. ni ini contoh dia pada ta, uh, pada Mei 2018 dan ini adalah sekali lagi yang berlaku pada oh, pada November eh sorry pada bulan 12 Uh, 2022 apabila kadar faedah berada di atas daripada uh, apa dia daripada inflation dan kita ada untuk semasa apa yang kita ada adalah perbezaan di antara kadar faedah ataupun polisi ceiling rate untuk Fed Fund yang berada melangkaui kadar inflasi US. Dalam erti kata lain, polisi monetary amat-amat ketat sekarang. Dan sekiranya itu kill demand, ia boleh menyebabkan liquidity makin jatuh. Faham tak? Tu yang Trump marah sangat dekat Fed Powell. Malam malam ni kita akan ada Powell kan kita tengok apa uh, akan ada soalan kepada Fed Powell mengenai komen Trump eh? dan kita nak lihat apakah uh, Fed Powell punya jawapan lah pada malam nanti. Jadi interesting thing dan, dan uh, setakat ini kita jangkakan bahawa pegangan semasa ni akan menemui i resisten sebelum kita ada kejatuhan dalam pasaran. Saya tak kata market akan jatuh, tak kita akan ada sideway lagi but there will be satu retracement. Pertualan dia, retracement dalam bentuk apa? Kita tak akan ada market yang naik macam ni. Kita tak akan ada market naik seluruh direct macam ni. Kalau ada senang hidup kita. Betul tak? Is Betul tak? Mad, mad bull? Matbul. Bull uh, betul tak? Uh, gali. Kalau adalah pasaran naik macam ni, senang kita dah nampak tekanan kepada equity market tu. Apa saya maksudkan adalah treasury punya sell off. Sekiranya ini sell off diikuti oleh saham yang jatuh nak tak nak Fed kena bertindak. Itu menunjukkan keyakinan pasaran yang tak bagus. Okay. Kita break sekejap kita berhenti setakat ni dahulu saya akan expand kepada benda ni dan bagaimana kita menjangka struktur dan bagaimana kita mengaitkan ini adalah macam mana anda menggunakan korelasi ya bila anda menjangka struktur market. Jadi kita break sekejap untuk maghrib kita sambung pembincangan kita selepas ni uh, lebih kurang dalam 5 uh, to 10 minit. 10 minit sahaja. Eh? Kita break dulu. Assalamualaikum warahmatullahi